once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. Hi, hello, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Info padu, info hangat disediakan di dalam channel ini. Seperti yang digemparkan satu Malaysia berkaitan dengan kenyataan Abdul Hadi yang menyentuh berkaitan dengan Tita Sultan Selangor sebelum ini. Akhirnya dalam sebuah dapatan admin daripada N3X Bulletin RMS, senyap terus takkan nak Hadi masuk penjara. Di bawah caption dalam sebuah gambar kenyataan media Parti Islam Semalaysia PAS, di bawah tajuk pemenjaraan ke atas hasutan biadab terhadap Sultan dan institusi diraja adalah satu kewajaran, Luham berpandangan bahawa jikapun diperkemaskan, namun sebarang bentuk hasutan, penghinaan dan tindakan biadab terhadap mana-mana sultan atau raja-raja Melayu, agama, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan dan lain-lain tonggak kenegaraan yang menjadi rukun keharmonian negara hendaklah kekal menjadi kesalahan yang dikanunkan. Islam memimpin perpaduan. Tuan Wan Rohimi bin Wan Daud, Pengerusi Undang-Undang dan Hak Asasi Luham PAS Pusat. Itu adalah perkongsian daripada N3X Bulletin RMS. Manakala di dalam artikel yang lain, berita susulan berkaitan dengan isu ini, daripada Malaysia Kini menyatakan Hadi utus surat junjung kasih pada Sultan Selangor. Presiden PAS Abdul Hadi Awang dikatakan mengutus warkah menjunjung kasih kepada Sultan Selangor, Sultan Sharafuddin Idris Shah. Perkembangan itu berlaku 5 hari selepas Sultan Sharafuddin membuat teguran kepada Abdul Hadi kerana mengeluarkan kenyataan dianggap menghina raja-raja Melayu. Baginda juga menzahirkan rasa duka cita terhadap tindakan ahli parlimen Marang berkenaan kerana memecah belahkan umat Islam dengan mengaitkan raja-raja dengan sikap yang didakwanya perlu membawa wawasan kepada kehidupan akhirat, bukannya mengejar kepentingan dunia semata-mata. Tindakan Abdul Hadi kepada Istana Selangor itu dimaklumkan melalui kenyataan di media sosial. Menurut pejabat Presiden PAS, surat Abdul Hadi dihantar kepada Sultan Selangor melalui setiausaha sulit baginda. Bagaimanapun, tiada perincian lanjut berhubung kandungan warkah berkenaan adalah dimaklumkan bahwa suatu warkah menjunjung kasih kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor telah diutus dan diserahkan kepada Dato Lela Bakti setiausaha sulit baginda tuanku bertarik 4 Mac 2024, tulis pejabat Presiden PAS. Untuk rekod, polis dari Bukit Aman hadir di ibu pejabat PAS di Jalan Raja Laut, Kuala Lumpur bagi merakam keterangan Abdul Hadi berhubung kenyataan yang dibuatnya baru-baru ini. Apa komen anda berkaitan dengan isu daripada Malaysia Kini? Hadi utus surat junjung kasih pada Sultan Selangor dan juga isu ataupun satu perkongsian gambar daripada N3X Bulletin RMS. Senyap terus takkan nak Hadi masuk penjara berkaitan dengan gambar caption pemenjaraan ke atas hasutan biadab terhadap Sultan dan institusi diraja adalah satu kewajaran. Apa komen anda? Sekian saja. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Mohon bantu channel ini dengan menekan butang like. Anda dipersilakan untuk share dan tekan butang subscribe.